Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami daripada grup The Brainy Bunch yang terdiri daripada pensyarah Kolej Matrikulasi Johor, Kolej Matrikulasi Selangor yang terdiri daripada... Baiklah, mari kita lihat apa masalah yang dihadapi oleh pensyarah kimia bagi topik kimia organik. Jom ikut saya. Projek kami adalah meningkatkan minat pelajar terhadap pembelajaran kimia organik melalui pembentangan gaya Pecah Kucar. Apa itu Pecah Kucar? Pecah Kucar merupakan teknik penyampaian pengajaran menggunakan format storytelling. Setiap penyampaian terhad kepada 20 slide dan setiap slide tidak melebihi 20 saat. Terdapat penjaga masa yang akan menjaga masa. Bagi memastikan pelajar mahir menggunakan PowerPoint, satu ujian prestasi dijalankan. Berikut merupakan butiran ujian prestasi yang dijalankan. Terdapat 6 prosedur ujian prestasi. Pelajar dikehendaki menyiapkan poster format PowerPoint dan menghantar poster tersebut menggunakan medium Google Classroom. Penilaian dibuat berdasarkan isi poster dan kreativiti pelajar. Seterusnya, pelajar didedahkan dengan latihan gaya Pecah Kucar. Semasa latihan, pelajar akan mengikuti format Pecah Kucar iaitu 20/20. Berikut merupakan anggaran masa pembentangan iaitu bersamaan dengan 24 minit. Berikut merupakan contoh pelajar sebagai pembentang. Dan berikut pula contoh pelajar sebagai penonton. Terdapat 5 kriteria penilaian yang dijalankan. Kreativiti, gaya pembentangan, bahasa badan, penyampaian dan juga had masa. Bagi menguji keberkesanan teknik ini, kaedah soal selidik dan temubual diadakan. Berikut merupakan butiran soal selidik. Manakala berikut adalah dapatan soal selidik pelajar sebagai penonton. Bagi item 1, kesemua pelajar bersetuju bahawa teknik ini membantu mereka untuk lebih memahami topik kimia organik. Item 2, kesemua pelajar bersetuju bahawa penggunaan teknik ini membantu mereka mengekalkan perhatian terhadap topik yang dipelajari. Bagi item 3, 30% tidak pasti sama ada persiapan menyiapkan pembentangan ini lebih mudah atau tidak berbanding kaedah biasa. Item 4, majoriti bersetuju bahawa penggunaan gambar berbanding teks membantu mereka memahami topik kimia organik. Item 5, 100% bersetuju bahawa mereka lebih menggemari persembahan gaya Pecah Kucar berbanding kaedah penyampaian biasa. Item 1, 70% pelajar bersetuju bahawa pembentangan gaya ini menambah baik kefahaman mereka bagi topik kimia organik. Item 2, 80% bersetuju bahawa teknik ini membantu menambah baik skill penyampaian mereka. Item 3, 85% bersetuju bahawa pembentangan gaya Pecah Kucar lebih baik berbanding gaya biasa. Item 4, kesemua
pelajar bersetuju bahawa mereka seronok menyediakan bahan untuk pemutaran ini. Untuk item yang terakhir, 20% tidak pasti, manakala 40% tidak setuju masa yang diperuntukkan untuk pembentangan mencukupi. Demi kepentingan kajian, 5 daripada 20 orang pelajar menawarkan diri untuk ditemukan. Berikut merupakan hasil temu kajian. Susah dia lagi sebatas organik. Tapi cikgu, aktiviti yang cikgu ni buat terbaik, memang best. Dia buat saya lagi faham. Melalui aktiviti yang cikgu ni buat, bentar-bentar kawan-kawan rasa macam kimia ni senanglah pula. Kesimpulannya, teknik pecah kucak sangat menarik dan sangat membantu pelajar untuk memahami topik kimia organik. Diharap di masa hadapan teknik ini dapat diperhalusi dan diperluaskan ke topik yang lain. Sekian, terima kasih. Bye-bye.